Kawawari hemaniri hepan bari kapohere mu pasku aya kwaupe. Jesús pea Pedro Juane pasku kan kapa pere ke no ke yue to tiko hupu. Jika biji fa higero, ati pas kuar lebih alam mungkin mana jadi balik alam kuar. Mungkin ni, Dios kita tu tiri tapi kajapan orang ati rola, jadi balik mau ati ruku. Anjungi mana ibu han Dios, ati mereka kau yoga. Ujah di kalahan yang katik hog. Atere amini, amini batok kohaja. Dios kita do tiri tapi kaya tirola. Ujah okol jihni ne mau tiru kumu hari ni. Anjungi mana ibu han Dios, ati mereka yoga, hanya balik ke katik hog. Atta jupu ni maha hari kabi jadi. Di reti kau ni ana, atta reti ja. Ati bapa ni, mama mefah tapi ayah tu ingin menghayoli jika bijiri. Jika kau tidak kuat pula, noji menana badui me. Jika Dios makian, Dios kekayaan rikalor biroda jika bijiri ku. Jika kau tidak mefah, nyanyi alam biruku. Agon ni ha? Takkan ambil tiku. Yoga, betul hari mahani nyonya.